Hello guys, welcome back to my channel. So sekian lama saya tak buat video. So pada video kali ini saya akan bagi beberapa tips macam mana kita nak lajukan kita punya laptop atau PC desktop. So jom. So perkara yang pertama, korang nak lajukan laptop korang kena check dulu korang punya laptop, keadaan laptop korang tu sama ada laptop korang tu banyak tak software-software atau aplikasi yang korang tak perlukan. So cara dia, korang pergi dekat control panel, korang buka control panel, korang buka kepada program and features dan korang akan dapat lihat banyak program-program kat situ. So dekat situ korang boleh tengok mana program yang korang rasa korang tak perlu. So cara dia mudah, hanya semudah ABC korang boleh tekan uninstall setiap program yang korang tak perlukan. Benda ni akan memberi kesan kepada korang punya storage. Korang boleh kurangkan storage korang. So bila korang punya storage semakin berkurang, data yang perlu diproses oleh laptop korang tu semakin cepat. So itu tips yang pertama, korang uninstall unnecessary apps yang laptop korang tak perlukan. So cara yang kedua ialah, cara ni agak sedikit tidak familiar dengan kita semua sebab cara ni agak sedikit tak familiar lah. So cara dia mudah saja. Korang pergi dekat korang punya Windows, korang tekan Windows, dekat search tu, bahagian tu korang tekan Run. So korang tekan Run, korang akan nampak perkataan apps open ni. So benda pertama, benda ni korang akan ulangi dengan 3 perkataan yang berbeza, iaitu yang pertama korang tulis temp. So dia akan keluar temp. So dekat temp ni dia adalah temporary file yang laptop korang tak perlukan. So apa yang korang perlu buat adalah just klik Ctrl+A and then korang delete. Korang delete semua file yang ada dalam temporary, dalam temp ni. Itu first step. So step seterusnya korang ulangi benda yang sama. Korang perlu tekan run semula dan korang search %temp%. Korang tekan OK. Dia keluarkan dekat folder local app data, local temp. So apa yang korang perlu buat adalah step yang sama, Ctrl+A untuk korang pilih semua file and then korang tekan delete dan pastikan semua file telah di-delete. So itu step seterusnya. So step terakhir dalam menggunakan run ni, korang perlu tekan kataan yang terakhir, step yang sama, buka run, korang tekan prefetch. Ejaan dia prefetch. Klik OK. Ini adalah file-file yang korang tak perlukan dalam laptop korang. So, apa korang perlu buat adalah step yang sama, Ctrl+A dan delete. Itu adalah step bagi Ctrl+A menggunakan Ctrl+A pula. Ini adalah step bagi korang membuang unnecessary file yang ada dalam laptop korang yang menyebabkan korang punya laptop tu berada dalam keadaan sedikit slow. So, itu step yang ketiga. Okey, step yang seterusnya setelah korang dah delete unnecessary file dalam korang punya laptop, step yang seterusnya adalah korang perlu cleaning disk, iaitu hard disk korang tu, iaitu SSD dan HDD tu, korang perlu bersihkan. Sebagaimana kita bersihkan diri kita ni daripada kotoran, macam itulah laptop kita ni banyak kotor, so kita perlu bersihkan. So step dia mudah saja. Buka disk PC, kita cari disk PC and then kita buka dekat device and driver ni, kita akan nampak OS iaitu SSD kita dan data, tengok beberapa banyak HDD korang ada. So apa korang perlu buat adalah right click dan tekan properties dan korang akan nampak disk clean up ni. So korang tekan disk clean up ni, dia akan keluarkan file, banyak file yang ada dalam korang punya kekotoran yang ada dalam laptop atau PC korang. Korang just klik semua and then korang tekan clean up system file. Tunggu
sementara file tu dibuang dan tunggu lagi. Setelah selesai semua benda, korang klik OK. So, tadi kita dah clearkan bahagian SSD kita. Seterusnya kita kena clearkan bahagian HDD kita. Step yang sama, kita tekan right click pada HDD kita, tekan properties. Kita ingat tak tadi step macam mana? Kita tekan disk clean up. Kita akan nampak sampah-sampah yang ada dalam kita punya storage HDD. Perkara yang sama, kita klik and then kita tekan clean up system file. Kita tunggu sementara dia mendelete kita punya data data. Setelah selesai semua perkara, kita tekan OK. Kita akan bergerak ke step seterusnya, iaitu step bagi kita nak bersihkan, iaitu dikenali sebagai defragmented kita punya hard disk. So, jom. So, ini adalah step kedua terakhir macam mana kita nak lajukan kita punya laptop performance, iaitu defragmented kita punya storage. So, step dia mudah saja. Kita tekan dekat search, kita tekan defragment and optimized drive. Kita akan nampak ada dua storage, iaitu OS dan HDD. So, apa kita perlu buat adalah tekan klik setiap kita punya storage tu and then kita klik optimize. Kita akan ulang kedua-duanya sekali. Kita akan tunggu sementara dia optimize. Dia akan mengambil masa sedikit tempoh berdasarkan kita punya kelajuan laptop. So, kita tunggu. Setelah selesai kita optimize kedua-duanya, kita close dan kita beralih ke step yang terakhir, iaitu step di mana ini adalah satu pilihan kepada kita sama ada kita nak atau tak nak. So, nak tahu apa stepnya? Jom. So, ini adalah langkah terakhir bagaimana kita nak lajukan kelajuan laptop kita. So, cara dia mudah saja. Ini adalah pilihan terakhir. Ia adalah pilihan iaitu korang sama ada nak buat boleh, tak nak buat pun tak apa. Sebab dia punya kesan dia agak sedikit minor, iaitu tak dapat jelas sangat. So, cara dia mudah saja. Iaitu yang pertama, kita tekan dekat disk PC. Kita tekan right click pada mouse kita. Kita akan nampak ada perkataan properties. Kita tekan properties. And then, ini adalah layout bagaimana kita punya disk PC punya about. Kita cari bahagian kanan ni related setting, ada advanced system setting. Kita klik, kita akan nampak paparan warna putih ini. Kita pergi ke bahagian advanced performance, kita nampak bahagian setting, kita klik setting and then kita nampak performance option. Dekat sinilah kita boleh nampak kita punya PC ni sama ada kita nak pilih best appearance atau best performance. Kalau kita pilih best appearance ni adalah lebih kepada kecantikan laptop ni. Kalau korang nak nampak perbezaan dia, kita boleh cuba perbezaan dia. Advanced for best appearance. Kita tunggu, kita akan load. Kita nampak perbezaan dia dari segi perkataan dia agak sedikit berbeza. Dan performance sedikit not responding. Kita tunggu sebentar sebab ia makan masa. Okey, kita nampak perbezaan dari segi kecantikan dia, iaitu apabila kita pilih bahagian best performance, dia akan meminimalkan kita punya penggunaan grafik. So, kita punya laptop tu dapat bertindak dengan lebih laju. So, ini adalah step terakhir. Korang boleh pilih sama ada korang pilih kecantikan ataupun prestasi. Okey guys, itu sahaja perkongsian saya pada kali ini, iaitu cara-cara ataupun tips bagaimana kita nak lajukan prestasi laptop kita ni. Saya punya tips ni bukanlah tips yang totally berhasil memberi perubahan kepada laptop korang. Namun, banyak lagi perkara yang kita perlu pertimbangkan, seperti penggunaan kita punya prosesor, kita guna jenis prosesor yang apa, kita punya storage, jangka masa laptop kita tu dah berapa lama. So, kalau korang rasa laptop korang tu baru beli dan dia slow, mungkin cara ini sesuai untuk korang tingkatkan lagi kelajuan laptop korang. Tetapi kalau laptop korang tu yang laptop dah
memang lama gila, zaman bila-bila tah. Mungkin korang perlu pergi ke kedai laptop untuk korang baiki laptop tu, sebab mungkin laptop tu berada dalam keadaan tidak kemas kini dengan yang paling latest. So semoga video kali ini bermanfaat kepada korang semua. Jangan lupa untuk tekan butang like dan subscribe YouTube channel saya dan berikan komen di bawah sekiranya video ini dapat membantu korang agar laptop korang dengan lebih laju. So stay tuned for the next video. Bye bye.